dan salam sejahtera Puan Speaker, anggota Dewan yang dihormati. Sudah menjadi amalan apabila belanjawan dibentangkan setiap tahun, fokus adalah kepada tahun belanjawan itu. Ini belanjawan 2026, maka kita selalunya tumpu kepada angka-angka untuk 2026. Sementara fokus itu betul, Puan Yang Dipertua, kita juga jangan lupa bahawa kredibiliti dan konteks angka-angka yang dirancang bagi 2026 itu sebenarnya bergantung kepada prestasi semasa 2025. Oleh itu, saya ingin bermula dengan perbandingan semakan prestasi 2025 berbanding dengan apa yang dibentangkan untuk belanjawan 2025 setahun yang lepas. Saya tumpukan kepada beberapa kategori hasil dan perbelanjaan. Berikut adalah unjuran angka sebenar 2025 yang telah disemak semasa dibentangkan Jumaat yang lalu berbanding dengan apa yang telah dibentangkan setahun yang lepas. Untuk hasil dijangka menurun sebanyak 5.6 bilion ringgit yang dibentangkan tahun lepas 340 bilion angka sebenar menjelang akhir tahun ini dijangka menurun kepada 334 bilion sahaja. Belanja mengurus juga berkurang 2.9 bilion yang dibentangkan 335 bilion, angka sebenar 332 bilion. Bagi belanja pembangunan akan berkurang banyak sebanyak 6 bilion. Daripada 85 bilion yang dibentangkan, angka sebenar dijangka hanyalah 78.7 bilion. Bayaran khidmat hutang, alhamdulillah kurang sebanyak 400 juta, dibentang 54.7 bilion, angka sebenar kita tahun ini diunjukkan 54.3 bilion dan belanja bantuan sosial dan subsidi naik 4.5 bilion dari 52.6 bilion kepada 57 bilion. Poin yang kedua. Jumlah hasil yang menurun sebanyak 5.6 bilion ini diperolehi, dicapai oleh kerajaan walaupun yang amat berhormat Tambun menyebut dalam ucapan beliau tempoh hari ada hasil tambahan 15.5 bilion daripada rampasan dan juga kutipan penalty dalam tempoh 2 tahun yang lepas. Maknanya, mungkinlah penurunan hasil ini akibat daripada dividen Petronas yang lebih rendah. Tetapi, harga minyak mentah yang lebih rendah sepatutnya mengurangkan tanggungan subsidi minyak kerajaan secara mendadak. Saya sebut perkara-perkara ini untuk menyatakan kebimbangan saya bahawa dalam kebingitan semua pengumuman-pengumuman kebelakangan ini, Hakikatnya yang dewan perlu tumpukan ialah Malaysia sangatlah terdedah kepada cabaran pertumbuhan ekonomi yang menyederhana dalam tahun 2026 dan ke atas. Pengumuman-pengumuman mengenai hasil tambahan dari rampasan 15.5 bilion contohnya dari penjimatan-penjimatan subsidi dan semua langkah-langkah lain tidak pun berjaya menutup jurang hasil yang dikutip bagi tahun 2025 berbanding dengan yang diunjurkan oleh kerajaan maksudnya 2025 kita rancang kita tengok kalau yang rampasan itu itu semua hasil luar jangka kalau tidak ada hasil luar jangka itu maksudnya hasil kutipan kerajaan sebenarnya jauh lebih rendah daripada yang dibentangkan tahun lepas dan cabaran itu akan menjadi lebih besar bagi 2026 dan tahun-tahun yang akan mendatang jadi sesiapa pun yang nak jadi kerajaan dalam tempoh 2 tahun daripada sekarang maksudnya cabaran hasil kerajaan ini adalah perkara yang sebenar dan bagi tahun 2026 contohnya kerajaan mengunjurkan pertumbuhan dalam 4 ke 4.5% sahaja untuk mendapatkan hasil sebanyak 343 bilion maksudnya begini pertumbuhan ekonomi diunjukkan menjadi lebih perlahan tetapi kita juga menganggarkan bahawa kutipan akan naik 9 bilion jadi masalah di situ tu eh itu saja dah jadi satu isu tapi katakanlah kalau kita ambil untuk tahun 2025 Berdasarkan keadaan sekarang, untuk separuh tahun pertama, seingat saya, pertumbuhan adalah sekitar 4.4%. Kita bernasib baik kalau untuk tahun 2025 ini, pertumbuhan kita dapat 4.1 atau 4.2%. Berdasarkan semua yang berlaku. Jadi, kalau untuk 2025 ini, kita telah tersasar jauh daripada unjuran awal 5% sebab 2024 dulu 5.1%. Maknanya untuk tahun 2026 ada kemungkinan yang serius pertumbuhan ekonomi negara akan jatuh di bawah paras 4% iaitu lebih rendah daripada yang diunjurkan oleh kerajaan dalam belanjawan ini 4 kepada 4.5%. Kalau kita capai pun dia cukup-cukup makan saja untuk 4% bagi tahun 2026. Kita yang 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 biasa menguruskan harta perbelanjaan isi rumah kita sendiri tahu bahawa untuk kita menganggarkan pendapatan itu lebih susah daripada untuk kita tahu belanja. Belanja ini selalunya tetap. Yang turun naik ini adalah pendapatan. Jadi sementara hasil adalah tidak menentu kerana bergantung kepada pertumbuhan ekonomi negara, sebenarnya anggaran-anggaran untuk perbelanjaan adalah lebih tepat. Belanja mengurus dianggarkan naik 6 bilion tahun depan. Maknanya, jika kutipan kerajaan tersasar lebih daripada 6 bilion bagi tahun 2026 dan kita tahu untuk 2025 ni memang telah tersasar 5.6 bilion. Jadi kemungkinan tersasar 6 bilion itu adalah betul-betul ada sebab pertumbuhan ekonomi akan lebih rendah. Jadi kalau tersasar lebih dari 6 bilion bagi tahun 2026 kita tahu bahawa segala kutipan itu tidak mampu pun untuk menampung pertambahan daripada belanja mengurus. Itu yang pertama, Dan yang lebih membimbangkan apabila kita perincikan belanjawan ini satu persatu, setelah segala perkara dilaksanakan, setelah segala rampasan, setelah segala penalti dikenakan, perbelanjaan yang paling toksik iaitu bayaran khidmat hutang sebenarnya terus melonjak dan kita tak banyak bincang tentang bayar faedah ini baik di dalam dewan ini ataupun di luar ataupun kita tak dengar banyak daripada kerajaan sendiri daripada 6 bilion pertambahan bersih belanja mengurus kerajaan saya sebut tadi pertambahan bersih sebab ada yang naik ada yang turun keseluruhan pertambahan belanja mengurus kerajaan bersih 6 bilion tahun depan daripada 6 bilion itu 2/3 adalah disumbangkan oleh pertambahan bayaran faedah hutang iaitu 4 bilion. Tahun depan, jumlah faedah hutang yang perlu dibayar ialah sebanyak 58.3 bilion berbanding dengan 54.3 bilion bagi tahun 2025 ini. Jadi maknanya bagi setiap RM1 pertambahan perbelanjaan mengurus kerajaan 67 sen sebenarnya adalah untuk membayar lebih banyak faedah. Yang saya paling tekilan bila kita tengok secara keseluruhan adalah begini. Bila dibandingkan jumlah bayaran faedah hutang setiap tahun dengan jumlah yang disalurkan untuk membantu kehidupan harian rakyat ya kalau tengok daripada kategori perbelanjaan satu kategori ialah bayaran khidmat hutang yang ini memang terus pergi untuk bayar faedah hutang satu lagi kategori besar ialah apa yang disebut belanja bantuan sosial dan subsidi yang ini yang pergi terus kepada poket rakyat baik dalam bentuk untuk menyediakan subsidi baik dalam bentuk bantuan tunai bantuan jabatan kebajikan masyarakat dan semuanya jadi untuk kita melihat bagaimana perbelanjaan itu diuruskan satu cara yang agak mudah ialah membandingkan berapa banyak kita bayar faedah berbanding dengan berapa banyak yang sebenarnya dibelanjakan untuk masuk poket rakyat secara terus. Untuk tahun 2026, bila kita bandingkan kedua-dua ini, kerajaan seperti yang saya sebut tadi, untuk belanja bayar hutang, 58.3 bilion. Untuk belanja bantuan sosial dan subsidi, itu akan berkurang sebanyak 8 bilion berbanding dengan 2025 menjadi 49 bilion. Jadi jika kita bandingkan dua kategori ini antara berapa banyak yang dibayar faedah dengan berapa banyak bantuan yang diberikan kepada rakyat saya harap kita boleh bermuhasabah dengan nisbah-nisbah ini yang mungkin lebih difahami dengan mudah oleh rakyat untuk mencerna satu dokumen belanjawan yang tebal itu. Contohnya, bagi setiap satu ringgit untuk dua kategori perbelanjaan ini, 54 sen untuk bayar faedah, 47 sen sahaja untuk meringankan beban kos sehari hidup rakyat. Itu hakikat dia. Bagi setiap satu ringgit. Ambil satu lagi perspektif. Setiap tahun, Belanja bayar faedah yang perlu ditanggung oleh setiap rakyat secara purata oleh setiap rakyat Malaysia ialah RM1,822 setiap rakyat. Ini yang semua kita tanggung. Ambil jumlah bayaran hutang faedah bahagi dengan rakyat Malaysia puratanya setiap rakyat kita tanggung RM1,822 berbanding dengan contohnya faedah bantuan sosial dan subsidi yang didapati oleh rakyat hanyalah sebanyak 1531 ringgit sahaja. Bagi Pernah. saya depan sikit. Okey, eh? baik. Maka, saya sebut semua ini kerana dalam belanjawan, tidak kisah siapalah jadi kerajaan, memang dia akan sebut yang cantik. Jadi kalau dewan tidak tengok sesuatu yang membengkak dan yang berbahaya, maka kita hanya akan membincangkan perkara titik bengit di bawah. Sedangkan soal pertama ialah adakah dewan berpuas hati kalau setiap satu ringgit yang dikutip yang dibelanjakan itu 57 sen untuk bayar faedah, 43 sen untuk sampai kepada rakyat. Baik ya. Maka sebab itu, ini bahagian kedua ni, saya ada 7 minit je lagi. Kita tidak boleh lari dari ancaman nombor satu sebenarnya apabila kita berbincang mengenai belanjawan negara. Ancaman nombor satu kepada kesejahteraan rakyat dan negara ini di masa akan datang ialah sebenarnya kadar keberhutangan yang sangat tinggi. Setakat Jun 2025, kadar hutang dalam negeri dan luar pesisir adalah sebanyak 1.3 trilion ringgit iaitu 64.7% daripada saiz ekonomi negara. Jumlah ini adalah terlalu hampir dengan siling 65% daripada KDNK iaitu garis yang kita tak boleh langgar. Jika berlaku gangguan dalam tahun 2026, sama ada pertumbuhan ekonomi itu lebih perlahan seperti yang saya sebut ataupun ada gangguan geopolitik yang melonjakkan harga minyak mentah ataupun harga komoditi seperti makanan, kerajaan akan berdepan dengan risiko bahawa hutang negara akan melebihi garis 65% daripada KDNK. Ini mungkin berlaku tahun depan. Ini tidak lagi termasuk jaminan-jaminan hutang yang diberikan oleh kerajaan bagi pihak agensi dan juga syarikat-syarikat milik kerajaan di bawah kawalan Menteri Kewangan Diperbadankan ataupun MKD ataupun projek kerjasama awam swasta yang sebenarnya telah meningkat sebanyak 15 bilion dalam tahun 2023 dan 2024 sahaja. Setakat tahun 2024, jumlah jaminan kerajaan di luar penyata kewangan kerajaan yang ini bagan selalu sebut dahulu sebagai off balance sheet financing contingent liabilities adalah sebanyak 332.8 bilion dan jumlah ini bersamaan dengan 17.2% daripada saiz ekonomi kita. Kita tahu bahawa syarikat-syarikat ini agensi-agensi ini perlu mengambil hutang kemudian dijamin oleh kerajaan. Kerana projek-projek infrastruktur atau projek yang mereka laksanakan itu tidak berupaya mendapatkan pembiayaan pada nilai komersial projek. Sebab itu kerajaan kena jamin. Jadi besar kemungkinan semua jaminan hutang itu satu hari nanti akan terus ditanggung oleh kerajaan. Tak kisah kerajaan mana lah. Ini termasuklah contohnya jaminan kepada dana infra yang telah naik kepada 85 bilion. ECRL telah naik dalam tempoh 2 tahun yang lepas kepada 50 bilion. PTPTN telah mencecah 41 bilion dan prasarana sebanyak 42 bilion. Maka gambaran sebenar kadar keberhutangan negara adalah dua peringkat, dua komponen. Komponen pertama ialah hutang yang diambil terus oleh kerajaan sebanyak 64.7% dan nak hampir siling daripada Uh, yang dibenarkan oleh undang-undang kemudian ada off balance sheet sebanyak 17.2% dari hutang yang dijamin oleh kerajaan bagi pihak agensi dan badan-badan kerajaan jadi sebenarnya hutang kerajaan adalah sebanyak 81.9% dari saiz ekonomi negara jadi Pak Siputi nak tanya ya. uh, terima kasih uh, Datuk yang dipertua dan terima kasih YB Pandan yang memberi laluan untuk saya. Saya ingin mengambil intipati yang disebut oleh yang berhormat selari sebagaimana yang saya baca dalam banyak artikel-artikel yang dibandingkan antara unjuran pembentangan rang, pembentangan bajet pada tahun ini berbanding dengan unjuran ekonomi sebenar yang dimiliki oleh negara adalah tidak seimbang. Justru itu saya lihat pembentangan belanjawan ini ada sedikit sebanyak seolah-olah satu pembentangan yang ada unsur-unsur kosmetik di dalam pembentangan ini. Jadi sebab itu Uh, saya kira pihak kerajaan uh, dia tidak boleh membentangkan belanjawan ini uh, sebagaimana soalan berbukti sebab pandan. masa pendek ini ha? jadi saya minta pandan untuk uh, komen adakah bajet yang dibentangkan ini mampu dilaksanakan oleh kerajaan uh, dalam masa terdekat ini mengikut pandangan pandan dan uh, yang keduanya saya tengok perhati pandan ini Sentiasa lihat di sebelah ini ha, Tengok dan saya rasa lebih indah Kalau pandan ini berpindah sebelah ini Lagi mantap bercakap Sekian terima kasih Pandan lekas pandan lekas saja tak, tak tak boleh tak boleh lutut kan sebab, sebab saya sarang. tahu yang di pertua ni garang dia tak akan bagi saya ada ne banyak duit sikit tak, tak suju, boleh polo tuan, polo ni, polo. tuan ya. suju tak pandang tak. GIC GIC saya masuk no. saya akan layan, layan kerana tidak menghormati yang di pertua dewan em um, putih sebenarnya setiap belanjawan itu disediakan mengikut peraturan kewangan antarabangsa mana angka yang disemak mana angka yang diunjurkan semua itu mengikut peraturan antarabangsa kalau kita sebagai ahli dewan yang tak reti baca itu salah kita. jadi sebab itu pentinglah untuk kita faham satu-satu dan itulah yang gunanya perbahasan kali ini supaya kita boleh bawa kepada rakyat perbezaan semakan unjuran dan sebagainya. Sebab itu ucapan saya puan yang dipertua ialah untuk menunjukkan risiko-risiko itu. Kalau tidak perbahasan kita tergelincir daripada perkara yang sebenar Iaitu risiko keberhutangan yang boleh merungkai semua yang dirancang itu Kerana belanja yang paling cepat naik mendadak ialah bayar hutang faedah Baik, uh, Puan Yang di saya ada satu minit lebih lagi ya. Jadi untuk saya uh, rangkumkan begini Perkara-perkara ya. yang saya sebut tadi mungkinlah menerangkan Sebab ada satu perkara yang saya tak pasti orang di luar, rakyat yang menonton boleh semak dan imbangkan ketidak ni. Pada satu ketika, kita kata bahawa hutang semakin berkurang. Tapi kalau kita lihat kepada belanjawan, kita nampak belanjawan makin besar, makin besar dan hutang itu nampak makin tinggi. Sebabnya ialah kerana... Walaupun kerajaan telah berjaya mengurangkan hutang dan perkara itu ada sedikit benarnya, hutang baru yang diterbitkan itu sebenarnya memang makin kurang setiap tahun. Tetapi oleh kerana jumlah bayaran khidmat hutang telah naik daripada 40.5 bilion tahun 2022, dia naik kepada 58.3 bilion untuk 2026. Maksudnya peningkatan sebanyak 17 bilion yang inilah yang menyebabkan jumlah hutang kita itu terus naik dari satu tahun ke satu tahun. Ini bersamaan dengan jumlah penjimatan daripada bantuan sosial dan subsidi yang makin berkurang itu daripada 67 bilion tahun 2022 akan turun kepada 49 bilion bagi tahun 2026 iaitu pengurangan sebanyak 18 bilion. Maksudnya begini, sebelum Tuan Yang Dipertua jegil dekat saya, bahasa mudahnya begini, ya. Eh. setelah kita melalui segala kesusahan dan kepayahan untuk kita rombak subsidi, untuk kita jajahkan balik perbelanjaan kerajaan, semua itu telah berlaku tetapi oleh kerana pengurusan hutang kita tidak dirombak dengan lebih menyeluruh Akhirnya kesemua penjimatan itu habis kita guna untuk bayar khidmat hutang yang naik sama banyak. Jimat 17 18 bilion, hutang bayar faedah naik 18 bilion hangus begitu saja. Jadi saya nak kesimpulan dua. Pertama, pengurusan hutang kita tidak lagi boleh berjalan business as usual. Kita tidak boleh membuat rombakan-rombakan besar dalam perkara yang hanya menyentuh poket rakyat saja, Subsidi, perbelanjaan, bantuan. Tapi soal menguruskan hutang, macam mana unjuran hutang dibuat, macam mana hutang baru diterbitkan, bagaimana kita menguruskan belanja-belanja hutang ini, setakat ini selepas tiga tahun, ia hanya kekal di perbendaharaan semata-mata tanpa penelitian dan perbahasan yang panjang baik oleh kementerian-kementerian lain atau baik oleh parlimen sendiri. Jadi saya harap jawatan kuasa pilihan kewangan dan ekonomi selepas ini meneliti perkara-perkara ini supaya ia dapat kita bawa dan kita rungkai dengan lebih baik dan akhirnya yang terakhirnya kita perlu lebih terbuka untuk meneliti dan berbahas panjang mengenai kaedah bila mana ia melibatkan belanja kepada kerajaan yang melibatkan hutang ini, bagaimana hutang ini dirancang, diterbitkan, kerana kita tidak lagi boleh terima bahawa jawapan kepada soalan-soalan ini, ini adalah di bawah bidang kuasa Menteri Kewangan dan Kementerian Kewangan semata-mata. Ia perlu dibuka kepada semua supaya Jangan kita mengulangi selepas berempas pulas, selepas tiga tahun, semua susah payah rakyat dan kerajaan itu akhirnya hanya ditelan untuk membayar kadar faedah yang lebih tinggi. Jadi saya ingat saya dah cuit ramai orang dan saya percaya Kementerian Kewangan perlu membentangkan dengan panjang lebar kerana itu satu perkara yang belum dibincangkan dengan mendalam di Dewan. Saya ucap terima kasih kepada Puan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Pandang.